Okay, back up, bro. It's funnier when I waste your money, not when you waste your money. Feels like you tipped yourself. Patrol? That's hello? Pretty much. Hello, patrol. Sounds like a kid. There's like no trouble at all. Kind of. Okay, so mine, right? I want to blast these. Yeah, because I'm going to make mine. Okay. Gitu tuh, tapi ada yang game. Gitu itu tuh, itu nyaring. Oi. Masuk Nesra gitu boleh main. Stop tenggung. Jangan kita nak stop stream ya. Balik sebab kita buka YouTube tadi. Kita buka format, terbuka. Aduh, jah. Kenapa boleh makin kuat tu? Setiap kali. Kedai lo. Fuzi lah boleh akak tu, Fuzi. Musa tu tak ada Fuzi. Apa-apa? Nak berosak tu. Okay, gotcha. Ah, my formation. Kenapa Zim dah start lagi tu? Oh, Zim tu dah start. Dia dah start stream. Dia dah start. Sekejap. Eh, nice. Here you go. Hello, sorry. Something go wrong. Yeah, let's go, guys. Buh! Ih, kok tak tosik tu. Fakrul, kita tangan ni tu. Ih, dia ni. Kau aku tak tahu. Ya, ni pun. Kita 7 subscriber. Yeay! Tadi kita 6, saya 7 je. Sebab subscribe tu makasih eh. Tahu lah tu aku dah subscribe lah. Fakrul lah loyal subscriber tu. Jangan boleh subscribe. Thank you Fakrul. Thank you ya Fakrul. You are my best friend. I got you bro, I got you. Benda lah. Meme tu dah tu bro. Meme tu dah rosak bro otak ni. Hahaha, dekat ni. Benda tu. Something go wrong, hello. And top, I hit top, man. Hi. Hi. Wait, Fakul, kita lupa kalau cakap meme pun, dia copyright juga. Aduh, bagus lah Fakul. No! Ah! Oh, that thing got you. But
tranquilo, tranquilo, Fuzzy. ¡Ah! Pues Fuzzy está en el todo, Fuzzy está suscribiendo. Oh no. Fuzzy está otra suscribiendo. Cuando la tenga de la guna PC ada, guna PC. Guna PC guna controller. Eh, guna controller guna la keyboard lah. Saya cakap tadi. Ay, top top makan laptop mat everyday. Puh, kita dapat upgrade the weapon. Sakit lah! Sakit lah Fakrul. Puh, muka lah Fakrul. Dari mu friend Fakrul. Kita tinggal marah ya. Apa? Apa jadi itu? Angkat apa jadi itu? Apa jadi itu? Kau apa jadi itu? Sakit! Give breakdown tu. Jahat tu, tu jahat tu semua. Semua jahat tu. Kita dah dengar dia jerit tadi. Puh, toxic dah. Kita nak give up. Eh, apa tu? Wei, apa tu? Wei. Apa? Ah, bagi bateri dia weh. Tu tengah marah. Eh. Okay. Kalau dia buat emo lagi, dah sudah. Kita nak kick terus. I don't care. Benda ni. Apa kita dapat LMG tu dalam chest ni? Weh, dah boleh dapat ke LMG dalam chest? Boleh. Apa? Tu mah tahu. Apa mati dia tu? Kejut aku bang, kejut bang. Matilah Fakrul! Fakrul, please lah mati sekarang.